Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Nur Diana Nawar Ibrahim dalam Siasah Seminggu. Teka-teki siapakah bakal menduduki kerusi Chancellor Universiti Selangor ataupun UNISEL akhirnya telah terjawab dengan pelantikan pengerusi Equity Nasional Berhad Tan Sri Raja Arsyad Tun Udil. Siasat Seminggu mempunyai laporannya. 1 Mac 2011 iaitu pada Selasa lalu, Tan Sri Raja Arsyad Tun Uda telah menerima watikah pelantikan daripada Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah. Majlis pelantikan Chancellor UNISEL itu berlangsung di bilik singgasana Istana Kayangan Shah Alam. Hadir sama pada majlis pelantikan ialah Menteri Besar Selangor Tan Sri Khalid Ibrahim, Setiausaha Kerajaan Negeri Selangor Datuk Kusri Menawi dan Esko Pendidikan, Pendidikan Tinggi dan Pembangunan Modal Insan Dr. Halimah Ali. Pada majlis pelantikan itu, Baginda mengesyorkan UNISEL mengadakan kerjasama dengan universiti-universiti di Malaysia mahupun luar negara bagi tujuan meningkatkan taraf pendidikan. Di sini, kita ingin mengesyorkan pada pihak UNISEL agar membuat kerjasama persefahaman dengan universiti-universiti lain yang ternama di Malaysia atau di strata dunia sebagai salah satu strategi untuk memajukan dan menaikkan taraf UNISEL dalam memtabatkan bidang akademik di negeri Selangor. Baginda juga mengingatkan kepimpinan tertinggi UNISEL supaya mengikuti segala prosedur yang ditetapkan Kementerian Pengajian Tinggi dan bukan mengutamakan keuntungan saja. Patuhilah segala peraturan dan prosedur yang telah ditetapkan oleh pihak-pihak berwajib terutama Kementerian Pengajian Tinggi dan janganlah hanya mementingkan keuntungan semata-mata kerana pembelajaran yang sempurna adalah tidak ternilai harganya. Titah baginda lagi, UNISEL bertanggungjawab dalam melahirkan graduan-graduan yang berkaliber demi memastikan kemajuan industri di Selangor dapat dipertingkatkan sekaligus menaikkan lagi taraf ekonomi negara. Tempoh lantikan bermula 1 Mac 2011 sehingga 29 Februari 2016. Pelantikan itu dibuat bagi mengisi kekosongan jawatan yang disandang oleh isteri Perdana Menteri, Datin Seri Rosmah Mansor pada 20 November, selepas mengumumkan berundur dari jawatannya apabila tempoh lantikannya tamat pada 5 Februari. Dan kemuliaan, dengan segala kemurahanmu, kami mohon pertolongan bersempena dengan Majlis Pelantikan Chancellor Universiti Industri Selangor pada hari yang penuh barakah ini. Mahu tindakan adil dilaksanakan. Itu merupakan tujuan penyerahan memorandum Dewan Pemuda PAS Pusat kepada Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia SPRM baru-baru ini. Siasat Seminggu mempunyai laporannya. Dewan Pemuda PAS Pusat DPPP hari ini menyerahkan memorandum kepada Suruhanjaya Pilihan Raya SPR bagi mendesak badan itu mengambil tindakan tegas terhadap Barisan Nasional yang menyalahguna kuasa untuk kepentingan parti itu di Pilihan Raya Kecil Kedah. Penyerahan memorandum itu dilakukan oleh Naib Ketua DPPP Ahmad Sabki Yusof di pejabat SPR dekat sini. Ahmad Sabki mendakwa melalui maklumat yang diterima dari pasukan pemantau PAS BN didapati menyalahgunakan premis awam seperti masjid juga sekolah di Dun Kedah untuk kegunaan mereka sepanjang kempen PRK berlangsung. Kami percaya mereka menggunakan tanpa permit daripada pihak berkuasa awam. Jadi kami mewakili jentera kempen Pilihan Raya Dun Kedah dan mewakili dengan pemuda hari ini menyerahkan satu memorandum kepada SPR untuk SPR segera mengambil tindakan ke atas pasukan kempen Barisan Nasional di Dewan Undangan Negeri Kedah dan menghalang mereka daripada menggunakan premis awam sebagai tempat operasi kempen mereka.
Katanya perbuatan tersebut sudah jelas melanggar Akta Kempen Pilihan Raya di bawah Seksyen 24B Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954 kerana menggunakan kemudahan awam sebagai tempat operasi kempen. Jelas Ahmad Sabki lagi, DPPP juga akan menyerahkan memorandum berkenaan pada SPRM kerana perbuatan BN itu juga merupakan kesalahan rasuah yang termaktub dalam Seksyen 23 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 kurungan Akta 694. Dan jika disabitkan kesalahan ini dalam tempoh kempen, ia merupakan satu kesalahan rasuah sepanjang kempen. Gara-gara tidak berpuas hati dengan buku teks sastra novel Interlop yang dikatakan mempunyai unsur perkauman, satu demonstrasi membantah novel itu diadakan Ahad lepas. Siasa Seminggu mempunyai laporannya. Demonstrasi yang sepatutnya diadakan secara besar-besaran itu berjaya digagalkan oleh pihak polis apabila bertindak mengadakan sekatan jalan di sekitar Bandaraya Kuala Lumpur. Ini termasuklah dengan menangkap pemimpin parti Hak Asasi HRP, P. Utaya Kumar di pansapurinya Pantai Hill Park lebih kurang jam 8 pagi. Biarpun pemimpin itu ditangkap, namun masih tidak mematahkan semangat kira-kira 80 orang penyokong Hindraf dan HRP yang meneruskan rancangan mereka untuk berhimpun. Seawal jam 9.15 pagi, mereka bergerak dalam kumpulan lebih kecil telah berarak dari Hotel Renaissance menuju ke Kuala Lumpur City Centre sambil menjerit makal sakti dan beberapa slogan lain. Kesemua mereka yang berarak itu ditangkap polis di hadapan Hotel Maya. Tidak lama selepas itu, terdapat cubaan sekumpulan pelajar mewakili Persatuan Pelajar Tamil Malaysia mengadakan demonstrasi kecil berhampiran Pejabat Pesuruhjaya Tinggi Australia. Bagaimanapun, mereka kemudiannya bersurai apabila pihak polis tiba. Lebih kurang jam 11 pagi, para demonstrasi beralih ke Kuil Kotumalai Pillayar Temple berhampiran stesen bas Pudu untuk berhimpun. Rata-rata mereka melaungkan haramkan Interlop dan jangan hina kaum India sambil memegang spanduk. Turut menyertai himpunan tunjuk perasaan itu adalah 6 anggota Berlainan Keupayaan OKU. Sehingga jam 10.45 pagi, kumpulan itu kemudiannya memutuskan untuk beredar ke Ibu Pejabat Kontinjen IPK bagi membuat laporan mengenai bantahan novel Interlop itu. Setibanya di Ibu Pejabat Kontinjen Kuala Lumpur, para demonstrasi menuntut timbalan Ketua Polis Kuala Lumpur, Amar Singh, membebaskan kesemua tahanan. Sementara itu, dalam satu sidang media yang berlangsung di bilik media IPK, Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Zulkifli Abdullah berkata, pihak polis terpaksa menahan kesemua mereka yang terlibat kerana mengingkari undang-undang, biarpun telah diberi amaran untuk tidak meneruskan rancangan itu. Kata Zulkifli lagi, kesemua para demonstrasi yang ditangkap polis ditahan di bawah Seksyen 27-5 Akta Pertubuhan Haram. Jadi pada pagi ini pihak polis telah mengambil tindakan dengan menangkap sejumlah 109 orang semuanya, dan yang mana 8 daripada mereka, 8 wanita lah, 8 perempuan. Mereka yang ditangkap ini adalah umur antara 18 ke 66 tahun, dan kita menyiasat mereka di bawah Seksyen 27.5 Akta Polis. Dan bagi beberapa orang yang kita percayai, 8 orang yang kita percayai pemimpin kepada kumpulan ini, kita menyiasat juga di bawah Seksyen 45 Bracket 1 Akta Pertubuhan 1966. Jadi siasatan sedang dilakukan oleh pihak polis buat masa ini. Selain itu, Zulkifli juga turut menyatakan terima kasihnya pada beberapa badan pertubuhan bukan kerajaan NGO India yang membantu polis untuk turut bersama memujuk peserta protes untuk meleraikan perhimpunan haram itu. Menjelang jam 2 petang, kesemua peserta demonstrasi yang berhimpun di depan IPK telah bersurai. Isu saman ekor terus mendapat reaksi dari pelbagai pihak. Terbaru, jawatankuasa kempen anti saman ekor mengecam sekeras-kerasnya tindakan Jabatan Pengangkutan Jalan itu. Siasa Seminggu mempunyai laporannya. Langkah JPJ itu bertentangan dengan Seksyen 17 Akta Pengangkutan Jalan 1987 dan merupakan satu pelanggaran kepada Artikel 13 Perlembagaan Persekutuan.
Pengerusi Kasih Datuk Mahfuz Omar berkata kuasa untuk menyenarai hitamkan pemilik kenderaan hanya boleh diputuskan oleh mahkamah setelah mana-mana individu itu terbukti melakukan kesalahan. Sebagaimana yang diputuskan oleh Mahkamah Tinggi Kuching dalam kes Leonard Lim Yeo Chiang lawan Pengarah Jabatan Pengangkutan Jalan Negeri Sarawak dan Anor 2009 6CLJ 280. Dalam kes itu, mahkamah memutuskan bahawa Jabatan Pengangkutan Jalan tidak boleh menarahhitamkan kenderaan semata-mata dengan saman ekor. Dalam perlembagaan sudah diputuskan oleh hakim, Mahkamah Tinggi Kuching mengatakan bahawa tindakan dipilih salah. Tindakan dipilih. Sebab dia kata, sebarang bentuk kes yang belum selesai, hendaklah ke mahkamah. Ke mahkamah. Itu tafsiran yang telah dibuat oleh mahkamah. Jadi kalau diperlukan juga, maknanya JPJ dia terlaku salah. Sebab kita minta JPJ dan polis, kita nak minta supaya orang ramai memandu berhemah ikut undang. Sebab itu kita minta polis dan JPJ juga mesti ikut undang. Mahfuz berkata kepada pemberita di JPJ Wangsa Maju ketika dalam siri lawatan Turun Padang menemui mangsa saman ekor baru-baru ini. Sementara itu, Mahfuz yang juga ahli Parlimen Pokok Sena mendesak Kerajaan Persekutuan memansuhkan 15 juta saman tertunggak yang dikeluarkan polis. Jelasnya kesemua saman itu tidak sah kerana ia dikeluarkan di bawah undang-undang yang mana tidak mengandungi peruntukan membenarkan rakaman gambar boleh dijadikan bahan bukti di mahkamah. Sebab itu kita berjanji, Pakatan Rakyat telah berjanji 10 minit seperti yang saya sebut dan Datuk Seri Anugerah juga sebut bahawa hari ini kita menang, so kita akan hapus kira 15 juta saman yang dianggap yang dikatakan saman tertunggak sebab saman itu saman yang tidak mengikut prosedur undang-undang kerana tidak ada peruntukan undang-undang. Tindakan JPJ ini dikecam pelbagai pihak kerana membebankan rakyat dengan alasan mahu mendisiplinkan pemandu di jalan raya. Walhal ternyata wujud kepentingan dua syarikat swasta yang dilantik bagi mengelolakan sistem saman ekor AES. Jelas Mahfuz, sebarang bentuk saman yang ingin dikeluarkan polis dan JPJ perlu mengguna pakai pindaan baru. Malah mereka juga perlu mematuhi dengan membawanya ke mahkamah. Yang penting mereka JPJ tidak boleh blacklist ataupun menyenarai hitam kenderaan-kenderaan yang ada masalah dengan polis. Itu satu yang bertentangan dengan perlembagaan negara kita seperti yang diputuskan Mahkamah Tinggi Kuching. So maknanya ini yang saja yang kita minta. Oleh sebab itu kita minta supaya rakyat jangan rasa takut atas isu ini. Yang penting rakyat mesti selepas ini dia pergi ambil insurans, kemudian dia datang ke JPJ memperbarui cukai jalan. Jika tak dibenar kerana ada kes, dia kena minta jawapan bertulis daripada pengarah JPJ tempat dia memperbarui cukai jalan itu, kenapa, apa alasan yang dia tidak dibenarkan untuk memperbarui cukai jalan. Jika polis tahan dia, kenapa tidak ada road test? Ya betul, saya tidak ada road test, tetapi saya nak bayar, JPJ tak nak terima. Tunjuk alasan JPJ. Kalau polis kata ini pun salah, polis boleh saman orang itu ke mahkamah dan mahkamah yang akan menentukan sama ada kita bersalah ataupun tidak kerana memandu tanpa cukai jalan. Sedutan video demonstrasi bantah interlok yang berlangsung ahad lepas mengakhiri siasat seminggu kali ini. Dengan itu, salam hormat dan jumpa lagi. Haramkan interlok! Haramkan interlok! Haramkan interlok! Haramkan kaum media! Jangan menghina kaum media! Jangan menghina kaum media!